Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Beijing menolak pelawaan Amerika Syarikat untuk mengadakan pertemuan dengan setiausaha pertahanan Lloyd Austin di Singapura. Pertemuan dengan Menteri Pertahanan China Li Shangfu itu dirancang diadakan bersempena Sidang Kemuncak Keselamatan Asia Dialog Shangri-La hujung minggu ini. Jurucakap Pentagon Brigadier General Pat Ryder dalam kenyataan memaklumkan keengganan itu bagaimanapun tidak akan membantutkan usaha mereka untuk terus membincangkan isu ketenteraan dengan China. Ketegangan hubungan Washington-Beijing memuncak selepas balon pengintip yang didakwa milik China ditembak jatuh pesawat tempur Amerika. Kapal angkasa Shenzhou 616 selepas selamat berlepas dari roket Long March 2F di pusat pelancaran satelit Zhihuan, Barat Laut China pada pukul 9.31 minit pagi tadi waktu tempatan. Kapal angkasa itu membawa tiga angkasawan ke stesen angkasa Tiangong. Ia merupakan usaha Beijing untuk mendarat ke bulan dalam tempoh sedekat. Menurut agensi angkasa berawak China, misi tersebut diketuai Komander Jing Haipeng bersama jurutera Zhu Shangzhu serta Profesor Universiti Beihang Gui Hai Chao. Korea Utara akan melancarkan satelit peninjau dalam masa terdekat bagi memantau aktiviti ketenteraan Amerika Syarikat dan sekutunya. Memetik laporan media rasmi kerajaan Korean Central News Agency, perkembangan itu disahkan naib pengerusi Suruhanjaya Tentera Pusat Parti Pemerintah Ri Pyeongchol. Menurut Ri, pelancaran satelit itu merupakan satu keperluan bagi memantau, mengesan serta memuat persiapan awal sekiranya wujud ancaman dari Washington dan Seoul. Pegawai tinggi tentera itu turut mendakwa Amerika sedang melakukan pengintipan udara dari semenanjung Korea Selatan. Mahkamah Libya menjatuhkan hukuman mati terhadap 23 ahli kumpulan Daesh di negara itu. 14 lagi pesalah dikenakan hukuman penjara seumur hidup. Hukuman dijatuhkan selepas kumpulan itu membunuh puluhan rakyat Mesir serta tindakan merampas bandar Sirte pada 2015. Pejabat Peguam Negara dalam satu kenyataan memaklumkan seorang lagi suspek dijatuhi hukuman penjara 12 tahun manakala 5 lagi dibebaskan kerana kekurangan bukti. Tiga lagi suspek bagaimanapun dilaporkan meninggal dunia sebelum kes mereka dibicarakan. Tragedi pada 2015 menyaksikan Daesh melancarkan serangan ke atas Hotel Carinthia di Tripoli. Mereka dilaporkan membunuh 9 mangsa sebelum menculik dan memenggal puluhan mangsa yang lain. Seorang warga Arab Saudi diculik penyerang tidak dikenali berpakaian anggota keselamatan di pantai Beirut, Lubnan. Menteri Dalam Negeri Bassam Maulawi mengesahkan pasukan keselamatan kini sedang menjalankan siasatan terhadap kes berkenaan. Selain bekerjasama dengan Duta Arab Saudi ke Lubnan, Walid Bukhari. Dalam satu kenyataan, Maulawi memberi jaminan hukuman berat akan dikenakan terhadap pelaku. Menurut saluran televisyen Saudi Al-Ikhbariya, penculik terlibat telah meminta wang tebusan. Kali terakhir, jenayah culik melibatkan warga Arab Saudi berlaku pada Julai tahun lepas semasa mangsa tiba di lapangan terbang Beirut. Empat kanak-kanak orang asli yang hilang di hutan Amazon, Colombia sejak nahas kapal terbang hampir sebulan lalu dipercayai masih hidup. Ketua Pasukan Penyelamat, General Pedro Sanchez berkata pihak tentera telah meluaskan misi mencari dan menyelamat di kawasan berbahaya. Kanak-kanak berusia 13, 9, 4 tahun serta adik mereka berusia 11 bulan hilang selepas pesawat ringan yang dinaiki terhempas di tenggara Colombia pada 1 Mei lepas. Tragedi itu meragut tiga nyawa iaitu ibu mereka, Madalena Mukutui Valencia, juru terbang, dan seorang pemimpin orang asli. Jasad keempat-empat adik-beradik itu bagaimanapun tidak ditemui, menjadi petunjuk jelas kepada pasukan penyelamat bahawa mereka masih hidup. Imej satelit mendedahkan pasukan penyelamat telah menemui beberapa barangan mereka, tempat pelindungan sementara dan buah-buahan yang dimakan separuh. Minggu lepas, mereka menemui sepasang kasut dan lampin.
sekian berita yang disunting oleh Jalaluddin Baharin dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.